Eh, aku singgi luang ke warang sadar deh. Magi sih, sini mai dah tukar nama hang menyatu mai ambil mak aku berteman ke. Kamu ayo, hello. Mai ambil tamu tak? Kamu mai dah tukar nama hang jarak, sini mai ambil nak biro suplemen nama di lagi men fashion men sim kong juga ni. Kamu kong ke? Kamu sim chan wei sih nak singgi tu mudi dah, cai kau tiada layer, komplain layer, kamu oversize nama boy boy lah. Lagi men ada body pelinggi sih nak singgi tamu tak hang jarak ni. Tadi suplemen kekal, mana pang-pang agan ni memang tak berasa macam ni. Kadim sikit macam tak oi tu ni memang. Ya, betul tak? Kau luang ni sebab kau tak boleh.